Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu bahawa gendang perang pilihan raya hampir-hampir akan dipukul oleh Presiden Parti kita, oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Hampir-hampir. Tetapi saya dimaklumkan bahawa orang-orang Terengganu, orang UMNO, rakan-rakan dalam Parti Komponen Barisan Nasional telah bersiap siaga. Dan pada hari ini, walaupun kita memulakannya dengan mesyuarat cawangan cagar berkelompok, tetapi PDM-PDM sebanyak 366 di seluruh Terengganu ini sedang menunggu gendang dipukul bila-bila masa sekalipun. Jangan tunggu gendang, tetapi apabila gendang dipukul, kita telah keletihan. Kita sering memulakan satu perjalanan jauh dengan di akhirnya kita kehilangan nafas. We are so good in creating good job by starting something which full of energy. Tetapi we lost our energy. Kita kehilangan tenaga. Kita kehilangan semangat. Kita kehilangan roh perjuangan di akhir pita di garis penamat. Saya tidak mahu keadaan itu berlaku. Tetapi insyaAllah di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Razif dan didukung oleh rakan-rakan staf kepimpinan perhubungan negeri, bahagian-bahagian PDM dan cawangan, kita akan pastikan di dalam PRU yang akan datang, negeri ini, negeri Terengganu ini akan terus dipegang oleh UMNO dan Barisan Nasional. Kursi-kursi parlimen akan terus kita pertahankan dan insyaAllah kursi-kursi yang dirampas oleh pihak lawan kita akan kita rampas mula di dalam PRU ke-14 nanti insyaAllah. Kita tahu di seluruh negara terdapat 7,556 PDM. Ini merupakan pusat daerah mengundi yang rata-rata telah disusun jentera dan juga modul pergerakan kita. Kita tidak mahu merasa riak dan jauh daripada takabur. Tetapi kerja-kerja yang berstruktur, kerja-kerja yang tersusun harus ada follow through. Bukan hanya follow up, tetapi follow through. Ianya harus dilihat bukan hanya dengan mata kasar, bukan hanya dilihat dari garis permulaan dan garis penamat, tetapi di antara garis-garis itu kita harus perincikannya. Kita mesti melakukan gerak kerja kita dengan zero defect. Mesti tidak ada kecacat celaan. Walaupun di sana sini mungkin ada permasalahan yang timbul.